Sementara itu, FAM dinasihatkan supaya meneruskan perancangan sedia ada untuk membangunkan bola sepak negara. Pengunduran empat pemain Johor Darul Takzim daripada skuad kebangsaan baru-baru ini tidak sepatutnya menjejaskan persiapan skuad negara menghadapi kejohanan besar terutama Piala AFF hujung tahun ini. Bekas pemain kebangsaan Santok Singh yang turut tidak senang dengan aksi pemain-pemain muda masa kini menyifatkan mereka mudah lupa diri. FAM is doing the best they can do for the players. But the players are not doing their best for the country. Malaysia jelasnya mempunyai ramai pemain yang boleh diketengahkan. Tidak semestinya hanya bersandarkan kepada beberapa pemain tertentu atau dari kelab terpilih sahaja. I think it's too late to discuss about this problem now. And you honestly ask me, they should kick the first team out and get the second team to play. If they lose 10-0 also, I won't mind. Datuk Soh Chin Aung pula berpendapat apa juga masalah antara pemain dengan FAM harus diselesaikan di luar padang dan tidak menjejaskan semangat sepasukan. FAM has their own problem also. I don't know what is the problem between the players and FAM. And of course lah, you know, skit sebanyak pun the national team akan terjejas juga. You affect the strength of the national team. Bekas pemain era 70-an yang pernah mewakili Malaysia ke Sukan Olimpik 1972 ini ditemui selepas sidang media kejohanan bola sepak antara kelab bola sepak veteran antarabangsa IFC di Kuala Lumpur.